Pejamkan mata Anda sebentar. Bayangkan Anda sedang berdiri di tengah-tengah padang yang sangat luas pada waktu tengah malam. Tiada cahaya dari bangunan bandar, tiada pantulan cahaya bulan, hanya Anda, hembusan nafas Anda, dan langit hitam yang terbentang luas tanpa penghujung. Anda mungkin berpikir bahwa inilah kegelapan yang paling pekat yang pernah Anda alami. Tetapi, bagaimana jika saya memberitahu Anda bahwa kegelapan di bumi ini hanyalah satu ilusi kecil? Selamat datang ke satu perjalanan minda yang akan mengubah cara Anda melihat langit. Hari ini, kita akan perlahan-lahan meninggalkan atmosfera bumi yang selesa. Kita akan menyelam jauh ke dalam realiti angkasa lepas yang sebenar. Satu realiti yang mungkin kedengaran menakutkan, tetapi sebenarnya menyimpan satu ketenangan ajaib bagi mereka yang berani memahaminya. Mari kita terokai betapa gelapnya lautan alam semesta ini. Tarik nafas dalam-dalam, lepaskan perlahan-lahan, dan mari kita melayang ke atas. Sejak zaman purba lagi, manusia sentiasa mendongak ke atas untuk mencari makna. Nenek moyang kita memandang taburan bintang yang bertaburan bak berlian, lalu mencipta buruj, mitos, dan legenda yang agung. Mereka melihat titik-titik cahaya yang berkelipan itu dan menganggap angkasa adalah satu dewan kosmik yang meriah dan sentiasa bercahaya. Pada zaman modern, kita membesar dengan gambar-gambar menakjubkan dari teleskop angkasa. Kita melihat galaksi yang terang benderang, awan nebula yang berwarna-warni seperti lukisan cat air, dan letupan bintang supernova yang memukau. Namun, apa yang tidak diceritakan kepada kita ialah, ini adalah satu pemandangan yang telah ditapis dan dimanipulasi. Image-image indah ini adalah hasil pengumpulan zarah cahaya yang memakan masa berjam-jam, malah berhari-hari, oleh sensor teleskop yang sangat sensitif. Mata manusia tidak berevolusi untuk melihat angkasa seperti lensa teleskop James Webb. Jika Anda terapung di tengah-tengah ruang angkasa hari ini, tanpa sebarang perisai pelindung atau teknologi, pemandangan yang menyambut Anda bukanlah sebuah kanvas yang dipenuhi spektrum warna. Sebaliknya, ia adalah satu kekosongan mutlak. Sebuah kanvas hitam baldu yang tidak bertepi. Langkah pertama ke dalam kekosongan. Mari kita tinggalkan bayang-bayang bumi. Apabila kita menjauh dari matahari, perkara pertama yang Anda akan sadari ialah ketiadaan cahaya ambien. Di bumi, kita sering percaya pada mitos bahwa bintang-bintang menerangi seluruh ruang angkasa seperti lampu jalan di lebuh raya. Hakikatnya, cahaya bintang sangat lemah. Bayangkan Anda berada di dalam gua yang sangat besar dan dalam. Anda memadamkan lampu suluh Anda. Tiba-tiba, kegelapan merangkul Anda sepenuhnya. Itulah perasaan sebenar apabila Anda melangkah ke angkasa lepas yang dalam. Cahaya tidak memantul kemana-mana. Mengapa cahaya menghilang? Disinilah kita bertemu dengan hukum ketumpatan cahaya. Cahaya bergerak dalam garis lurus dan tersebar semakin jauh ia merantau. Bayangkan sebatang lilin yang menyala. Jika Anda berdiri berdekatan, ia kelihatan terang. Tetapi jika Anda melihat lilin itu dari jarak puluhan kilometer, cahayanya hampir tidak kelihatan. Di ruang angkasa, bintang-bintang adalah lilin tersebut. Jarak yang memisahkan kita dengan bintang-bintang lain adalah terlalu jauh, menjadikan cahaya mereka sangat lemah apabila tiba di mata Anda. Satu paradoks kosmik yang mengelirukan. Jika alam semesta ini mempunyai bilion bintang yang tidak terhingga jumlahnya, mengapa langit tidak bersinar terang pada setiap masa? Inilah yang dipanggil paradoks Olbers. Ramai tersilap anggap bahwa langit sepatutnya terang benderang seperti skrin putih jika terdapat bintang di setiap sudut pandangan. Namun kegelapan memberitahu kita satu rahasia besar. Alam semesta ini mempunyai permulaan dan usianya tidaklah infinity. Cahaya dari bintang yang terlalu jauh masih belum sempat merentasi angkasa untuk sampai kepada kita. Kesan alam semesta yang meregang. Bayangkan alam semesta ini seperti sebiji belon hitam yang sedang ditiup. Semasa ruang angkasa ini mengembang,
Ia menarik gelombang cahaya bersamanya. Sinar cahaya yang asalnya terang dan bertenaga perlahan-lahan diregangkan, seperti gelang getah yang ditarik panjang. Pemandangan ini sungguh menakjubkan. Tenaga cahaya itu menjadi semakin lemah semasa ia merentasi jarak yang maha luas. Kehilangan warna dalam kegelapan. Akibat dari pengembangan ini, cahaya mengalami fenomena yang dikenali sebagai anjakan merah atau redshift. Cahaya bintang yang jauh itu merosot energinya dan berubah menjadi gelombang inframerah. Mata telanjang manusia tidak mampu melihat cahaya inframerah. Oleh itu, galaksi-galaksi purba yang sedang meletup dengan kelahiran bintang baru kelihatan sepenuhnya gaib, gelap gelita kepada penglihatan kita. Alam semesta sedang menyembunyikan keindahannya daripada mata biasa. Kema letupan purba di ruang sepi. Namun jika Anda mempunyai mata yang boleh melihat gelombang mikro, angkasa sebenarnya tidaklah gelap sama sekali. Anda akan melihat sisa-sisa letupan Big Bang yang dipanggil latar belakang gelombang mikrokosmik. Ingatkah Anda pada skrin televisi analog lama yang memaparkan statik labu dan berbunyi bising apabila tiada siaran? Sebahagian daripada corak statik itu sebenarnya adalah sisa cahaya purba ini. Tetapi tanpa mata khas, kita hanya disajikan dengan tirai hitam. Awan debu yang menelan cahaya. Satu lagi mitos populer dari film fiction science ialah kebolehan kapal angkasa berlayar merentasi awan gas nebula yang bercahaya terang. Realitinya jauh berbeza. Kebanyakan awan debu antara bintang adalah tebal, sejuk, dan mematikan sebarang cahaya yang cuba menembusinya. Daripada bercahaya, awan-awan debu ini bertindak seperti dinding batu hitam. Ia menelan cahaya bintang di belakangnya, mencipta bayang-bayang gergasi yang menakutkan dalam ruang angkasa. Rahasia vakum. Mengapa angkasa lepas kelihatan hitam, sedangkan cahaya matahari sedang melaluinya? Rahasianya terletak pada konsep vakum. Untuk kita melihat cahaya, cahaya itu perlu memantul pada sesuatu zarah debu, molekul udara, atau objek fisikal dan masuk ke dalam mata kita. Bayangkan pancaran laser dalam bilik yang bersih. Anda tidak melihat pancaran itu sehingga Anda menyembur asap ke udara. Angkasa lepas adalah ruang yang hampir tiada asap, tiada udara. Sinar cahaya berlalu secara senyap tanpa disedari. Melintasi medium antara bintang. Mari kita pergi lebih jauh, keluar dari sistem surya kita. Kita kini terapung di dalam ruang yang dipanggil medium antara bintang. Ini adalah kawasan di antara dua bintang jiran. Di sini, kegelapan mengambil makna baru. Tiada grafiti yang ketara, tiada haba. Kekosongan di sini sangat murni. Anda dikelilingi oleh kesunyian yang mutlak. Ketenangan yang mungkin membuatkan jiwa Anda berasa damai, jauh dari hiruk-pikuk kehidupan duniawi. Jarak yang tidak terjangkau dek akal. Jarak purata antara dua bintang di dalam galaksi kita ialah sekitar 5 tahun cahaya. Ia sukar dibayangkan. Mari kita gunakan satu perumpamaan. Bayangkan, Anda meletakkan sebutir pasir di Kuala Lumpur dan satu lagi butir pasir di Tokyo. Itulah gambaran skala kekosongan angkasa lepas. Bintang-bintang hanyalah debu kecil yang terperangkap dalam lautan ruang gelap yang tidak bertepi. Sensasi ketiadaan deria. Apa yang berlaku jika Anda ditinggalkan bersendirian di pertengahan jalan antara matahari dan bintang Alpha Centauri? Apabila Anda memandang sekeliling, tiada satupun objek yang cukup dekat untuk memberikan ilusi kedalaman. Atas dan bawah kehilangan makna, kiri dan kanan hanyalah konsep kosong. Tanpa sebarang titik rujukan visual, selain titik-titik cahaya yang malap, otak manusia akan mula mengalami halusinasi akibat ketiadaan stimulasi deria. Bayang-bayang yang membeku. Walaupun Anda menjumpai sebuah planet yang jauh di sana, planet tersebut tidak memancarkan cahaya sendiri. Jika planet itu berada di belakang bintangnya, atau jika ia terlindung,
Sisi malam planet tersebut akan ditenggelami kegelapan mutlak. Gerhana di angkasa lepas bukanlah satu fenomena sementara selama beberapa menit, tetapi ia boleh menjadi keadaan kekal yang menyejukkan hingga ke tulang. Membelakangkan pusat galaksi. Kini, bayangkan Anda memusingkan tubuh Anda jauh dari pusat terang Bima Sakti. Anda kini memandang terus ke arah ruang antara galaksi. Pemandangan di hadapan Anda adalah The Great Nothing. Kekosongan besar. Titik-titik cahaya menjadi semakin berkurangan, perlahan-lahan pudar, meninggalkan Anda merenung ke dalam lautan vakum di mana tiada apapun wujud selama berjuta-juta tahun cahaya. Misteri Boötes Void. Di sudut alam semesta yang jauh, terdapat satu kawasan aneh yang dikenali sebagai kekosongan Boötes. Ia adalah satu wilayah berbentuk sfera dengan diameter hampir 330 juta tahun cahaya. Jika galaksi Bima Sakti kita berada di tengah-tengah kekosongan ini, manusia tidak akan tahu bahwa galaksi lain wujud sehingga tahun 1960-an apabila teleskop canggih dicipta. Berada di sana bermakna berada di dalam penjara kegelapan yang paling sunyi yang boleh dibayangkan. Cirim gelap yang tidak kelihatan. Kita tidak boleh bercakap tentang kegelapan tanpa menyebut jirim gelap. Mitos lazim mengatakan jirim gelap kelihatan seperti awan asap hitam. Hakikatnya, ia dinamakan gelap karena ia telus cahaya dan langsung tidak berinteraksi dengan cahaya. Ia membentuk lebih 80% daripada jisim alam semesta. Semasa Anda terapung dalam kegelapan angkasa, Anda sebenarnya sedang berenang melalui lautan jirim gelap yang gaib, yang sedang memegang galaksi agar tidak berkecai. Menghadapi pemakan cahaya mutlak. Jauh di hadapan kita, terdapat satu struktur yang sangat padat, sebuah lohong hitam atau black hole. Ia adalah takhta kegelapan alam semesta. Grafitinya sangat kuat, sehingga kan kelajuan cahaya pun tidak cukup pantas untuk melarikan diri daripadanya. Bayangkan sebuah air terjun, di mana arus air mengalir ke bawah jauh lebih pantas daripada keupayaan seekor ikan untuk berenang ke atas. Itulah yang berlaku kepada zarah cahaya yang terlalu hampir dengan lohong hitam. Sempadan tanpa jalan kembali. Sempadan lohong hitam ini dikenali sebagai ufuk peristiwa. Jika Anda melintasi garisan gaib ini, segala cahaya dari alam semesta di belakang Anda akan mula membengkok dan melengkung dengan cara yang pelik. Apabila Anda melepasi ufuk ini, cahaya tidak dapat lagi sampai ke mata Anda dari ruang luar. Anda secara rasmi telah jatuh ke dalam kegelapan paling hakiki yang dijamin oleh undang-undang fizik. Bintang buangan yang kesepian. Tidak semua benda gelap di angkasa adalah lohong hitam. Terdapat juga bintang penyangak atau bintang yang telah terpelanting keluar dari galaksi asal mereka akibat tarikan grafiti. Bintang-bintang ini merayau secara bersendirian dalam ruang antara galaksi. Lama-kelamaan, mereka kehabisan bahan api. Cahaya mereka meredup, dari putih ke merah, dan akhirnya terpadam, menjadi tugu-tugu gergasi yang sejuk dan gelap belaka. Sisa-sisa yang gagal bersinar. Terdapat juga kerdil perang. Objek ini sering digelar bintang yang gagal. Mereka lebih besar daripada planet Mushtari, tetapi tidak cukup padat untuk menyalakan gabungan nuklir seperti matahari kita. Bayangkan seketul arang batu di dalam unggun api yang hanya mempunyai sedikit bara merah muda sebelum perlahan-lahan bertukar menjadi hitam pekat. Mereka wujud dalam jumlah yang banyak, terapung sunyi dalam kegelapan angkasa. Lautan di antara pulau-pulau kosmik. Mari kita bergerak lebih pantas, keluar dari galaksi Bima Sakti dan masuk ke ruang intergalaktik sebenar. Jarak antara galaksi Bima Sakti dan Andromeda adalah lebih dari 2 juta tahun cahaya. Di dalam jurang ini, ketiadaan cahaya hampir menjadi sesuatu yang mempunyai berat fisikal. Jika Anda melihat tangan Anda sendiri, Anda tidak akan melihat apa-apa. Anda hanyalah satu kesadaran yang terapung dalam ketiadaan.
Masa depan alam semesta yang memudar. Tahukah Anda bahwa alam semesta kita semakin lama menjadi semakin gelap? Proses pembentukan bintang baru kini jauh lebih perlahan berbanding bilion tahun yang lalu. Galaksi-galaksi perlahan-lahan akan menggunakan seluruh gas mereka. Bayangkan sebuah bandaraya gergasi pada lewat malam di mana lampu jalan terpadam satu demi satu. Pada akhirnya, seluruh bandar itu ditelan gelap gulita. Planet tanpa matahari. Terdapat berbilion planet penyangak merayau di angkasa. Planet-planet ini terlepas dari tarikan grafiti bintang asalnya dan kini mengembara secara rawak dalam kegelapan. Di atas permukaan planet seperti ini, konsep siang tidak wujud. Malam yang dialaminya adalah abadi. Bayangkan berdiri di atas permukaan dilitupi ais pepejal, ditiup angin beku, memandang ke atas dan melihat langit tanpa warna dan tanpa harap selama-lamanya. Kesan psikologi kegelapan ruang angkasa. Angkasawan sering mengalami apa yang dipanggil kesan tinjauan keseluruhan atau overview effect apabila melihat bumi. Tetapi ada satu lagi perasaan apabila mereka memandang ke arah ruang vakum yang hitam. Ia adalah satu sensasi psikologi yang sangat mendalam. Sesetengahnya merasakan kekosongan yang wujud itu seperti sedang merenung kembali ke dalam jiwa mereka. Kegelapan itu mencetuskan rasa rendah diri yang amat mendalam. Pengalaman di mata angkasawan. Bagaimana rasanya warna hitam itu? Angkasawan yang pernah berjalan di ruang angkasa menggambarkannya bukan seperti cat hitam. Ia bukan sekedar satu warna. Mereka menggambarkannya sebagai baldu hitam tanpa dasar. Ia adalah kegelapan yang memiliki tekstur kedalaman yang tidak terhingga. Anda merasa seperti Anda boleh jatuh, dan terus jatuh tanpa penghujung, ditelan oleh kelembutan kain baldu kosmik tersebut. Memecahkan hayalan pawagam film. Adalah tiba masanya kita melepaskan hayalan yang dibawa oleh Hollywood. Dalam film pertempuran angkasa, kapal-kapal angkasa saling bertembung dan kelihatan bersinar indah, seolah-olah diterangi oleh sistem pencahayaan pentas yang besar. Sebenarnya, tanpa sumber cahaya berhampiran, dua kapal angkasa besar yang berdekatan tidak akan dapat melihat satu sama lain. Ia adalah satu alam, di mana penglihatan fisikal menjadi sia-sia dan tidak berguna. Menjelang era degeneratif, kita maju berbilion tahun ke masa hadapan. Alam semesta akan memasuki era degeneratif. Pada waktu ini, bintang merah kerdil yang terakhir akan kehabisan bahan api. Tiada bintang baru yang akan dilahirkan. Semua sisa tenaga cahaya di alam semesta akan mula sejuk. Bayangkan nuansa senja yang memudar menjadi bayang-bayang kelabu, lalu perlahan-lahan luntur menjadi kelam yang tiada warna. Pemerintahan takhta lohong hitam. Selepas cahaya terakhir terpadam, kita memasuki era lohong hitam. Di peringkat ini, hanya raksasa grafiti ini yang menjadi pewaris tunggal alam semesta. Namun, walaupun entiti yang menakutkan ini tidak akan kekal, lohong hitam perlahan-lahan memancarkan sinaran Hawking, beransur-ansur menyejat seperti air hujan di bawah terik matahari. Tetapi di sini, ia menyejat secara perlahan dalam kesunyian kegelapan tanpa henti. Era gelap yang sebenar. Dan akhirnya, dalam masa hadapan yang terlalu jauh untuk diukur, alam semesta tiba di era gelap mutlak. Zarah foton terakhir, zarah cahaya yang terakhir wujud, akan mereput dan hilang selama-lamanya. Tiada lagi tenaga, tiada pergerakan. Keseimbangan haba sepenuhnya tercapai. Pada titik ini, ruang angkasa bukan lagi gelap karena tiada bintang. Ia gelap karena cahaya itu sendiri telah hilang dari rekod kewujudan realiti. Mencari kedamaian dalam gelap, walaupun semua ini kedengaran kejam dan suram, mari kita lihat dari sudut yang berbeza. Kegelapan ini adalah perisai kita. Jika langit sentiasa terang benderang akibat bilangan bintang yang tidak terhingga, suhu di bumi akan menjadi seolah-olah kita berada di dalam ketuhar kosmik.
Air di lautan akan mendidih. Ketiadaan dan kegelapan inilah yang membenarkan planet kita menyejuk pada waktu malam, membolehkan kehidupan bernafas. Kecantikan dalam perbezaan warna. Kegelapan ruang kosmik inilah sebenarnya yang memberikan makna kepada cahaya di bumi. Fikirkan tentang hal ini. Sebiji berlian akan bersinar dengan paling cantik hanya apabila ia diletakkan di atas sehelai kain baldu hitam yang gelap. Bumi yang dipenuhi warna biru, hijau, dan awan putih ini kelihatan begitu menawan dan memukau kerana ia hanyalah satu titik kecil bercahaya di tengah-tengah kanvas kekosongan abadi. Kini, mari kita hentikan renungan ini dan perlahan-lahan kembali ke bumi. Bayangkan, Anda meluncur perlahan melalui atmosfera yang melindungi kita, membuka mata Anda, dan kembali ke bilik yang selesa tempat Anda berada sekarang. Selepas merenung jauh ke dalam kegelapan abadi alam semesta, cahaya kecil dari skrin peranti Anda atau lampu kecil di sudut bilik mungkin terasa jauh lebih berharga dan bermakna. Kegelapan angkasa lepas yang suci ini bukanlah satu musuh yang harus digeruni. Ia adalah sebuah lautan tenang, sebuah kanvas gergasi purba yang memeluk kita setiap malam. Ia mengingatkan kita betapa istimewanya, betapa rapuhnya, dan betapa cantiknya planet biru yang kita diami ini. Terima kasih kerana sudi menyertai perjalanan Minda ke hujung realiti kosmik ini bersama kami. Jika penerokaan malam ini memberikan Anda satu ketenangan jiwa yang baru, jangan lupa untuk meninggalkan jejak Anda dengan menekan butang langganan. Sebelum Anda pergi menelusuri mimpi malam ini, beritahu kami di ruang komen. Adakah keluasan kegelapan infinity ini membuatkan Anda berasa kerdil dan takut? Atau adakah ia memberikan Anda satu rasa pembebasan dan ketenangan yang tidak terhingga?